Assalamualaikum guys Selamat datang ke One Life Channel Jangan lupa subscribe, like dan share video kami Episod kali ini kami melawat ladang apple Gedung jualan barang-barang kulit Dan melawat Masjid Agung dan Makam Raden Rahman Sunnah Ampel Seawal jam 8.30 pagi, kami bertolak daripada Hotel Regent di Kota Malang terus ke Ladang Apple letak di Daerah Batu. Jalan mengambil masa satu jam Dan kami tiba di ladang Apple pada jam Sembilan setengah pagi Untuk memasuki ladang Apple ini, tiada bayaran Dikenakan Okay guys, kita sekarang ke kebun buah apple Duduk sini. Untuk petik apple dan tengok, jom Duduk sini aja. <Sleks> <Sleks> apple belum masak lagi Oh yelah betul lah Tu dah masak ni dah Itu dah hampir nak masak Dia dah keluar warna merah Mana boleh petik Asyik nak petik je ni Besar Benar nak masak Jom kita jalan lagi Okay guys Kita Jalan ke kaki Bukit ni Kebun apple nanti di dalam kalau menjumpai apa yang warnanya hijau kekuningan seperti ini namanya mana lagi rasanya manis itu yang kalau yang warnanya hijaunya hijau pekat rasanya asem ini namanya Granny Smith nanti petiknya cukup di pusing-pusing aja sampai lepas ketahanan buah apel kalau baru petik bisa bertahan sampai 30 hari ke 4. Nanti di rumah jangan masukkan ke peti es, taruh di ruangan terbuka aja. Tambah kuning, tambah manis kalau yang manis. Ini. ini semua kebunnya yang sama? kebunnya yang sebelah sini, sebelah oh, sini kiri aja. Ya, sebelah kiri sampai ujung Seperti Setengah hektar. Ini ujung. yang cukup apel, Pak? Ini cuka apel Kalau oh. ini kuah rojak, ini tonik Oh ini kebun nulandanya? lain ya? Iya orang lain oh. Kalau yang merek Taista kan dari sini pak? Beda, Beda. Sama ya? C Beda. Cukapel yang bersama? Beda. Bersama, Beda. ini bakulnya Beda produk, Beda produk aja Beda. Kalau ini masih murni, belum ada campuran Ini masih murni Ini bakulnya, ini bakulnya. Silakan bawa bakul Bakul, ini pisaunya Kalau nanti mau potong atau kupas, silakan. Oh, okay. ini uh -uh. oh, semua kerepeknya Kerepek Adik, adik kenapa tip kau? Sini lah, bawa bakulnya tu. Bawa bakul lah, adik. I love batu. Kita tengok Nama, nama tempat dia. Ini I Ini I love batu. Nah, nama tempatnya batu. Ya, coba ini yang. Kan, coba. Nama tempat ni batu. Batu. batu Kota Batu. Bandar Batu. Oh, nama tempat ni. Buahnya boleh toleh makan nanti. Boleh try. Silakan. Manis tu. Boleh. boleh makan. Selaka manis. Noh. Silakan. Oh, mudah. Saya okay. perfuci. Kalau yang ini masam. Ah, muka masuk sini. Masuk mulut. Makan. Makan-makan. Ini, ini. Ini masih ada satu. Hey, sini, beda, Terus boleh makan. Ini hmm. yang masam, namanya Granny Smith. Granny uh. Smith. Yang, sering di, apa itu kan yang masam itu. Hmm. Masam-masam. Ada saya pernah di UKM, pak. UKM? Ya. Masam ini. Belajar situ. Ya, belajar di memang untuk Silakan. Nanti di dalam bisa makan buah apple sepuasnya. Tanpa ada batasan. Nanti kalau benar kalau oh. balik ditimbang untuk satu kilonya empat puluh ribu. Cari semua jenis, semua ukuran. Nanti yang manis ya warnanya hijau kuning seperti ini. Oh. Kalau yang masa manis yang ya. seperti ya, di oh, Nanti pentingnya ini cukup di. di, di ya, Loh, Kalau ya. apel, ini panennya sentak, ya, nggak ada istilah masak. Jadi semua besar Mereka. kecil sama ya. Ya, ya. Lewat sini bisa. Lewat sini bisa. Lewat Lewat ini masa namanya Baby Smith. Ini kalau mau bawa pisau untuk potong kupas. Oke okay guys, kita tengok apple dulu. Apple ni. Okay. di kawasan batu ni terletaknya banyak kebun-kebun uh, apple so cuaca sini panas cuma udaranya nyaman mungkin itu punca kebun-kebun <coughs> apple ni segar di sini Pokoknya rendah kena terunduk guys Petit lah Dah dua dah Dua dah ok ok Sudah Sudah Terdapat juga produk selain Apple Di antaranya seperti baju kenang-kenangan tulisan batu Serta kitchen-kitchen yang berkait dengan Apple dan kota batu ini Setelah selesai menjelajah ladang Apple ini kami terus membeli semua produk-produk yang berasaskan Apple untuk dibawa pulang Dapat juga buah strawberry dan biji benih dijual di sini. Tinggal ambil dua atau tiga biji satu pasung atau satu polybag. Oh boleh tanam ya? Boleh. Jadi ya, bawa balik Malaysia, bisa kalau dari biji. Belum cuaca panas, dingin, tekap. Kalau saya duduk tempat saya ni. Yang penting kalau ngasih air dua hari sekali apa tiga hari sekali. Nah, ini ada cara menanam. Kau boleh tempat saya tu apa yang bunga yes uh, dia uh, mau cuaca yang dingin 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 oh, panas. panas panas KL panas kalau <laughs> kan kalau kan, kan dari biji sebelum dikemas gini dari kelompok tani disemprot dulu pakai obat oh jadi okay, okay. dijamin tumbuh nah. Uh. oke okay, mas tak apa yeah. thank you ah ya. terima kasih mas yeah. jumpa lagi ini limau berah air limau original oh tak apa mas limau. Okay, berapa satu ya 15 jur ah ha, baru nak ais ah ha, tak ais tak ais hari-hari menyage tau ya? hari-hari Mas tinggalnya di sini Asli sini. Asli. Okey. Berapa lima belas eh? Ya. Lima belas ribu. Tepat jam 10.30 pagi kami bergerak ke lokasi seterusnya iaitu komplek jualan raf tangan dan barangan kulit. Jika diperhatikan kebanyakan rumah-rumah di kawasan Kota Batu ini mereka mengusahakan tanaman di sekitar kawasan rumah. Di pertengahan jalan kami singgah untuk mengopi dahulu sambil melihat view di Pekan Batu ini. Okay guys, kita singgah minum di kafe, salah satu kafe di Pekan Batu. Kita okay, tengok air dia. Cawan dia pun dibuat daripada batu. Ok guys, kita singgah di arena So ni ada tampak di bertingkat Hijau eh 啊。<laughs> minyak sayur kita. kita. jalan dulu. Gaul, Pak. minyak getah, getah. Oh. Oke okay guys, kita akan ke kedai ni dulu uh, Kedai permata Ya, kita tengok apa dia Kebanyakan barang dia daripada kulit Baik Orang asco, 8 ratus Semuanya baik. kasut 粗末。 atas tiga puluh Okay guys, kita pusing pusing dulu. Tengok apa yang ada. lebih baik banyak Ini sawah padi yang dijaga oleh orang Jadi kalau burung-burung nak makan Tak boleh dia ada jaring dia Ada orang goyang-goyangkan uh, Bapaknya akan goyang-goyangkan Tinnya uh, Untuk bunyikan Agar uh, burungnya Terus terbang Nak makan Okay. Saya berada di Manduik ke Surabaya sambil Singgah je kau pagi ni. Di tak digoyang-goyang juga. Digoyang tin tu bagi pusing. Ibu keluar ya, ha? aku kembali ya. Kau boleh, kalau kau jadi apa? Okay guys, kita tiba di hotel untuk malam terakhir di Surabaya. Untuk esok kita naik flight balik. Okay, hotelnya di sini. Golden Hotel. Sementara malam masih muda ini, jom kita menyelam di butik Eger. Okay, malam ni kita bermalam di hotel Gold Hotel di mana terdapatnya view rooftop. Pada keesokan harinya kami melawat Masjid Agung dan makam Sunan Enpel yang terletak di Surabaya. Okay guys pagi tak? Sebelum kita naik flight kita singgah di kawasan jualan-jualan ya. -jualan Terdapat banyak jualan yang ada di laluan ke masjid ini. Di antaranya adalah pakaian, makanan dan hasil tangan daripada masyarakat tempatan. Oh ni. Apa ni? Roti, Roti Mariam. Iam. Oh. Nama dia. Ha. Ah, 310. Kalau Sama Malaysia yang. tu Roti Canai. Ha, ada. uh, Ah, uh, musa pati, <laughs> <laughs> oh, oh, lah. Terdapat juga kedai yang menjual peralatan dan pakaian untuk kita menunaikan ibadat. Tuih, tuih. Hmm. Banyak je pak, sampai ujung sana? Oh sampai masjid Terdapat juga kedai, kedai yang kurma. menjual Makanan sunnah hmm. Seperti kurma Madu, kekacang Dan bermacam-macam lagi Oh semua makanan sunnah ha? Hmm Masjid Agung Sunan Enpil atau popular dengan nama Masjid Enpil dibangunkan pada tahun 1421 Masihi. Masjid ini dibangun di atas tanah yang dipinjamkan oleh Raja Parawijaya dari Kerajaan Majapahit. Pada tahun tersebut, Raja Parawijaya telah beragama Islam sehingga tanahnya dipinjamkan kepada Raden Rahman atau nama lain Muhammad Ali Rahmatullah atau nama aslinya Sunan Ampel untuk tujuan pendidikan agama dan moral kepada masyarakat kerajaan pada masa ini Tanah yang berada di desa Ampel itu membuat Raden Rahman atau Raden Muhammad Ali Rahmatullah dikenali dengan julukan Sunan Ampel pada tahun 1401 hingga 1481 masih ini. untuk menyebarkan ajaran agama Islam maka Sunan Empel membangun masjid sebagai saranan syariat Islam kepada masyarakat berdekatan kawasan masjid ini terdapatnya makan Sunan Empel yang sering dikunjungi pengunjung untuk berziarah Masjid tersebut dibangunkan oleh Sunan Ampel bersama dua sahabat karibnya iaitu Embah Soleh dan Embah Sun Haji. Bangunan masjid ini didirikan di atas lahan seluas 120 meter darab 180 meter dengan konsep budaya Jawa kuno Islam dan Arab. Terdapat 16 tiang yang terbuat dari kayu jati dengan empat tiang utama yang masing-masing tingginya 17 meter. Pendirian tiang itu penuh dengan filosofi kerana menjadi lambang jumlah rakaat pada solat fardu dalam satu hari. Setelah selesai melawat makam dan masjid Sunan Ampel tadi, kami terus bergegas ke airport untuk pulang ke Malaysia.